Baik, terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Lebih 700 penduduk di kampung Stum Muda, Lunduk, kini boleh menikmati bekalan air bersih tanpa gangguan hasil daripada projek bekalan air. IM Sarawak di bawah Majlis Penasihat Wan Malaysia Sarawak, Wan MSAC. Pengurusi Wan MSAC, Datuk Joseph Balang Gandum, Salang Gandum berkata, projek itu yang melibatkan penaik tarafan sistem pipe sepanjang 6km dijalankan secara gotong royong bersama-sama penduduk kampung tersebut. Sebelum ini, penduduk kampung itu sering menghadapi kesulitan bekalan air bersih kerana paip yang menyalurkan air ke kawasan kampung itu sudah berusia lebih 30 tahun dan mudah rosak. Berucap dalam majlis pelancaran projek bekalan air di kampung Stum Muda di Lundu, Datuk Joseph Salang berkata projek itu merupakan antara 1,445 program dan projek komuniti yang dilaksanakan oleh IM Sarawak sejak 3 tahun lalu. Jelasnya ini turut melibatkan program-program di sekolah, belia dan sukan selain projek infrastruktur, bekalan air dan mikrohidro di kawasan pedalaman yang memerlukan. 1MSAC ditubuhkan pada 2013 khusus untuk memberikan nasihat serta cadangan kepada pihak kerajaan dan swasta mengenali keperluan rakyat Sarawak di peringkat akar umbi. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ negeri hari ini melakukan operasi selamat di sekitar Bandarai Kuching dalam usaha membendung peningkatan kesalahan trafik oleh pengguna jalan raya menjelang perayaan Krismas. Pegawai penguat kuasa JPJ Muhammad Aminurullah Abdullah mendedahkan bahawa operasi ini memfokuskan kepada kenderaan berat yang menggunakan jalan raya. Antara uh, kesalahannya yang paling banyak biasanya antara lesen memandu uh, dengan Alkem. Uh, Kecekapan pihak JPJ dalam mengatasi karenah segelintir pengguna jalan raya juga terselah dengan penggunaan sistem perhubungan perantaraan yang cepat dan pantas bagi mengetahui status kesalahan individu terbabit. Uh, di SQ kita ada bilik semuian, pembilik jen yang berpasi. Jadi melalui alat perhubungan yang uh, yang JPJ ada, uh, kita dapat mengetahui serta-merta sama ada orang itu wujud ada lesen mandu atau tidak dan sebagainya lah. Aminirullah berkata demikian semasa tinjauan kru RTM di Ops Selamat bersempena perayaan Krismas di Kuching. Dalam pada itu, beliau juga menyeru agar pengguna jalan raya mengutamakan peraturan dan keselamatan kenderaan sebelum dan semasa berada di jalan raya. Seramai 12 orang pegawai JPJ terlibat dalam operasi tersebut. Pada musim cuti sekolah dan sambutan Hari Krismas ini, Lembaga Sungai-sungai Sarawak (LSS) turut tidak ketinggalan dalam menjalankan operasi penguatkuasaan di seluruh negeri. Penguatkuasaan itu khususnya bagi penggunaan bot ekspres, bot laju dan perahu-perahu persendirian bagi mengelak insiden yang tidak diingini. Pemangku Kontroler LSS Hatta Morshidi ketika ditemui pemberita RTM dalam tinjauan keselamatan laluan sungai berkata pihaknya menjalankan dua operasi iaitu fasa pertama pada 19 sehingga 24 Disember dan fasa kedua pada 31 Disember 2016 sehingga 1 Januari depan. Kita dalam menjalankan uh, operasi penguatkuasaan ini, kita ada buat dua cara. Ya. Satu, kita buat statik. Statik maknanya kita Penguasaan penguatkuasaan pegawai penguatkuasaan kita berada di di terminal ya dan duanya kita ada operasi secara mobile di mana kita menggunakan bot-bot penguatkuasaan kita dengan menjalankan river patrol atau kita adakan river block ya dalam pada itu, beliau mengingatkan para pengusaha bot ekspres, bot laju dan perahu-perahu persendirian agar mematuhi peraturan yang ditetapkan dan mengutamakan keselamatan penumpang dengan tidak membawa penumpang melebihi muatan selain menyediakan jaket keselamatan. Kalau ada jaket keselamatan, pakaikan. Kalau tak ada, belikan. Kalau bot tersebut tak ada jaket keselamatan, jangan pakai bot tersebut. Itu saja. Operasi kali ini katanya lebih tertumpu kepada pematuhan permit pengangkutan sungai RTP dan penyediaan jaket keselamatan yang perlu dipatuhi oleh pengusaha pengangkutan air terbabit. Ujar Hatta jika terdapat pengusaha-pengusaha bot yang gagal mematuhi aspek keselamatan, penumpang boleh membuat aduan kepada pihaknya di terminal berdekatan. Kecemerlangan perniagaan merupakan satu pendekatan partikel dan holistik untuk mencapai kejayaan dalam semua aspek serta prestasi sesebuah organisasi. Pengarah Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC Wilayah Sarawak Tengku Azmi Tengku Majid berkata, menerusi program kecemerlangan perniagaan, ia dapat membantu sesebuah organisasi itu membuat penilaian pencapaian tanpa mengira saiz perniagaan. Selain itu jelasnya ia dapat mengenal pasti jurang dan tindakan yang perlu diambil bagi memperbaiki serta meningkatkan prestasi sekaligus membantu organisasi untuk lebih berdaya saing, meningkatkan produktiviti dan berkembang maju. Tengku Azmi berkata demikian dalam seminar kecemerlangan perniagaan untuk kemampanan organisasi anjuran MPC Wilayah Sarawak dengan kerjasama Universiti Terbuka Malaysia OUM di Kuching. Seramai 150 peserta dari agensi-agensi kerajaan, syarikat swasta dan individu menghadiri seminar sehari itu yang bertujuan memberi maklumat dan pendedahan dalam membina kecemerlangan organisasi. Penerimaan dan toleransi masyarakat pelbagai kaum di negeri ini amat penting untuk membina persefahaman sekaligus mengelakkan salah faham dan persengketaan. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Datuk Lee Kim Shin berkata, kesefahaman yang tinggi dalam kalangan masyarakat mampu mengurangkan konflik terutama yang melibatkan isu-isu keagamaan. Katanya Miri boleh dijadikan model terbaik dalam perpaduan kaum termasuk keakrapan penduduknya yang berbilang kaum serta rumah ibadat berlainan agama seperti gereja dan masjid yang hanya terletak bersebelahan antara satu sama lain seperti terdapat di Lutong. Datuk Lee berkata demikian dalam majlis makan malam Christmas Peace and Harmony 2016 Christian for Peace and Harmony in Malaysia CPHM di Miri. Justru katanya nilai kemanusiaan itu perlu diperkukuh bagi menikmati keamanan yang berterusan. Lebih 300 tetamu yang terdiri daripada pelbagai kaum hadir memeriahkan majlis tersebut. Baik, setakat ini dahulu semangat berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Norlela di Angkasa Puri. Silakan.